Ini wala gua tuh aja wali siak. Gua mau dicam woi tadi. Pada woi sama sedua wala pada hama gua sama mangga siak. Ada gua sama mangga siak. Kami jadi Shivadi ya. Woi rembot. Aduh tulen. Wajar wae begira. Nah, kami lihat sih. Ya pada Wadi baju woi rembot aja sih. Katro. Ada katro kan sama. Mitra kami pasrah belum dan begadang ya sih. Amle pernah begadang kan ya? Anu lah kia begi dapat. Namanya kia begadang itu kiri. Pasrah sih anu kali. Kia begadang ne beno. Agar dia aktif ubah sih. Mitra itu mau amara. Mitra sih. Dia pernah begadang ubah sih. Pernah pernah begadang sini. Apa yang begadang su? Laki ni kaya begadang itu begadang su. Lo. ना हो तो बगड़ी जो ने मारे बगड़ी जो आय बगड़ा नो कलर क्या सेट लो क्या लाई हुआ जुबा आप दा बोली ना मारा सी आप दा मोटा कम बगड़ा नहीं कोई ना अरे मोटा बगड़ा चना अलग देने मोटा बगड़ा पड़े तू ना रिंग को भेजा ना पुगले उन्होंने दो ले तो आप ना मोटा क्या बगड़ा नहीं तब आप ना मोटा बगड़ा ना सु जाइए तुम Fuga, balik fuga. Ikan lah kok boleh. Bagaimana pokok kayak kalau? Bagaimana? Mitra fuga, balik siapa dah ya? Jawa. Eh, tadi apa ini? Apa ini? Hello, Mitra. Ini fuga, balik siapa? Lagi dia. Ini blog mana? Saya tak boleh sana nanti. Fuga, balik siapa? Editor, balik siapa kalau lihat? Aibis. Dol. Kalau balik fuga, lagi. Ya, kami tak kadi asyik kadi ni. Eh, bawa sih. Bawa. Bawa. Asyik apa dah rasa sedah. Kalah rasa sedah. Lawan dia tak. Lawan dia tak. Bodi atas bapak. Ada bodi ya, Hiro. Ada biji kadi, biji kadi. Ya, motor. Bagar. Bagar. Ada, wibut pun. Nah, ini pun. Kau cik ni budaya, Pak. Bagar tangan, walu. Siapa, Pak? Alay, bagar. Nah, bagar. Eh, nah, bagar. Boleh kau main bal lah. Ayam goreng, ayo kita lawan sama berupiah. Ayo.